Menjadi titik utamalah yang kita terpalit dalam isu pemain warisan ni kan, skandal pemain warisan ni adalah kemenangan menentang Vietnam di Bukit Jalil pada 10 Jun 2025 dengan kemenangan 4-0. Itu kemenangan yang bagi aku yang takkan dilupakan lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan aku iaitu Zonan, the host uh, The Blue Podcast. Uh, setakat ni aku sajalah yang, yang menjadi host untuk channel ni kan. Dan apabila aku menggunakan latar belakang Harimau Malaya dan aku menggunakan jesi uh, Negeri Sembilan FC ni uh, Jadi topik dia adalah secara tak langsung uh, aku akan bercerita mengenai Harimau Malaya lah um, Jadi ini adalah episod uh, khas yang aku aku dedikasikan kepada um, coach Harimau Malaya iaitu Peter Klamowski lah Iaitu episod ni aku gelarkan sebagai uh, report card uh, rasmi untuk Harimau Malaya 2025 uh, The Blue, untuk uh, edisi ni Uh, The Blue Podcast uh, Malaysia Style okay. Ada beberapa uh, Poin Ataupun lebih kurang dalam tujuh Topik utama yang aku bin akan aku Bincangkan dan uh, Ini adalah pendapat peribadi Aku sendiri, tak semestinya betul uh, Mungkin ada channel lain Ataupun ada content creator lain yang ada pendapat Lain-lain, uh, pendapat mereka masing-masing Jadi itu terpulang kepada individu pada, pada pendapat aku Tak salah kalau kita untuk menyuarakan Pendapat kita selaginya tidak Um, Yelah, tidak merendah-rendahkan ataupun menggunakan ayat-ayat yang tidak, tidak baik lah. Dan mengeji ke kan. Tapi aku, insyaAllah setakat ini belum ada lagi konten aku yang begitu yang sebegitu rupa lah. Jadi kita teruskan. tapi berlengah lagi, kita teruskan dengan topik yang pertama. Iaitu aku nak bercerita mengenai prestasi keseluruhan. Harimau Malaya di bawah uh, Peter Klamoski pada tahun 2025. Okey, secara keseluruhannya kita uh, bilangan perlawanan. Harimau Malaya tempuh pada tahun 2025 adalah sebanyak lapan perlawanan termasuklah kompetitif dan juga friendly kan. Jadi daripada lapan perlawanan ini kita menang tujuh kali dan hanya seri satu kali saja dan tak kalah langsung sepanjang tahun 2025. Jadi kalau dekat sini aku nak secara ringkasnya aku akan rangkumkan pada perlawanan yang pertama iaitu menentang Nepal pada 25 bulan 3 2025 tempoh hari di Bukit Jalil kita menang 2-0 dan kemudiannya kita friendly dengan Cape Verde kita seri satu sama pada 29 Mei iaitu di Bukit Jalil juga dan kemudiannya ialah kemenangan yang yang aku rasa menjadi titik utamalah yang kita terpalit dalam isu pemain warisan ni kan skandal pemain warisan ni adalah kemenangan menentang Vietnam di Bukit Jalil pada 10 Jun 2025 dengan kemenangan 4-0 itu kemenangan yang bagi aku yang takkan dilupakannya lah. ha, titik tolaknya Uh, kejadian ataupun mungkin titik hitam lah, pemulanya titik hitam dalam sejarah uh, bola sepak negara Malaysia sendiri. Dan kemudiannya kita diteruskan dengan friendly pada bulan 9 iaitu 4 April 8 2025 menentang Singapura di Bukit Jalil. Kita berjaya menumpaskan Singapura dengan jaringan 2-1. Dan kemudiannya uh, 4 hari selepas tu kita bertemu dengan Palestin pada 8 September 2025. Kita berjaya menumpaskan pasukan Palestin dengan jaringan 1-0. Kemudiannya kita bertandang ke Laos Uh, iaitu untuk um, Asian Cup Qualification Group Stage uh, pada 9 Oktober. Uh, kita menang 3-0. Aku ada buat live tonton bersama masa tu. Dia punya TV punya ni memang sangat-sangat zaman macam zaman Liga M. Hill Taja dulu tau. Lepas tu ada bunyi WhatsApp masuk. Uh, aku tak faham lah apa broadcaster lau masa tu buat. Dan kemudiannya kita teruskan dengan um, lebih kurang dalam 5 hari selepas tu kita kita timbal balik ya bertemu dengan pasukan Lao di Bukit Jalil dan alhamdulillah pada ketika itu aku ada buat um, tonton bersama juga dan bersyukurlah kita kepada Allah kerana kita punya kualiti broadcasting masa tu adalah lebih baiklah daripada Lao dan alhamdulillah kita menang 5 1 lah dan itu adalah uh, jaringan yang uh, pertama yang kita bonus dalam um, untuk Asian Cup qualification tu dan kemudiannya kita teruskan pada 18 November itu pada bulan lepas uh, kita berjaya menumpaskan Nepal uh, 1-0 di Bukit Jalil walaupun kita sebenarnya adalah pasukan pelawat tapi kita berjaya uh, menumpaskan Nepal di Bukit Jalil itu di home ground kita sendiri dan alhamdulillah lah dan <coughs> uh, kita kalau kita ambil uh, jumlah gol dan juga jumlah gol yang dilepaskan termasuklah dengan perlawanan persahabatan kita <coughs> kita sudah menjaringkan 16 gol um, dan hanya bonus 3 3 biji saja, 3 biji gol sahaja. Dan apakah yang paling penting kita kekal unbeaten sepanjang tahun, iaitu pada tahun 2025 dan juga termasuklah kemenangan terbesar 4-0 ke atas Vietnam yang aku cakap tadi kan. <coughs> kemenangan yang menjadi titik hitam ataupun uh, permulaannya skandal yang kita terpalit dengan isu pemalsuan dokumen oleh FM. Okey, jadi topik yang kedua aku nak bincangkan adalah berkenaan dengan ranking FIFA progression. Nah, jadi tak sah kalau kita tak sentuh uh, pasal ranking FIFA lah sebab pada tahun 2025 kita tak pernah tewas. Jadi secara realistiknya sudah tentulah kita punya ranking semakin meningkat. Pada April 2025 kita berada di tangga 131 dunia. Kemudiannya pada Julai kita meningkat, uh, kita naik kepada tangga 125 dunia. Dan pada bulan September, kita naik dua anak tangga iaitu ke 123 dunia. Kemudiannya pada bulan Oktober, kemas kini dari FIFA menunjukkan kita naik lagi kepada 118 di tangga 118 dunia lah. Jadi semakin improve lah. Maksudnya graf tu dia semakin naik. Maksudnya kita tak ada menurun. Dan kemudiannya pada bulan November 2025 iaitu pada bulan lepas, kita berada di 116 dunia. Dan <coughs> ini adalah... Um, secara apa kita tengok trend tu memang jelas menaik lah dan menunjukkan prestasi yang meningkat di mata dunia. Maksudnya walaupun tanpa pemain warisan, kita masih mampu untuk membaiki kita punya ranking lah. Dan tak aku rasa secara realistiknya pada tahun depan untuk kita menjejak kepada bawah 100 tu mungkin belum lagi. Tapi jika perkara itu berlaku, ini adalah satu bonus lah. Maksudnya kita dah Aku tak pasti, aku tak periksa pula sama ada kita pernah menjejak tangga ke 100 bawah dunia. Aku rasa macam tak pernah tapi kalau salah tolonglah betulkan. Okey. Kemudiannya aku nak sentuh sikit berkenaan dengan taktikal dan informasi yang diterapkan oleh Peter Klamowski lah. Formasi yang paling kerap digunakan adalah 4-2-3-1 ataupun 4-3-3 atas kertas dan kemudiannya bila kita uh, in possession kita akan bertukarlah menjadi 3 at the back kan. Jadi corak permainan kita kita memberikan tekanan yang tinggi kepada lawan, kita membuat serangan pantas dan juga gabungan antara pemain muda dan juga pemain naturalisasi yang sebelum ni ataupun pemain warisan dan kemudiannya tanpa pemain warisan tersebut, kita ada juga pemain-pemain senior yang untuk, yang dipanggil oleh Petekalo Moskilah untuk mengisi ruang yang ditinggalkan oleh pemain-pemain naturalisasi tersebut. Dan um, antara uh, key point dia adalah key moment ataupun Uh, key factor bagi kita kelamoski dalam tactical dia adalah um, diorang, dia orang uh, dia dia ingin mendominasi uh, di bahagian midfield lah dan juga pressing kita sangat tinggi ataupun sangat menekan pihak lawan terutamanya semasa menentang Vietnam dan disebabkan itu kita berjaya memperoleh kemenangan 4-0. Um, apakah uh, selain daripada perkara yang positif ada juga perkara yang sedikit negatif pada pendapat aku iaitu isu taktikal lah. Kadang-kadang um, kita tengok uh, separuh masa pertama tu sangat perlahan lah Maksudnya susah untuk kita menjaringkan gol Terutamanya semasa menentang Laos, menentang Nepal, tempoh hari kan Kita macam buntu untuk menjaringkan gol pada separuh masa pertama Dan kemudiannya bila masuk separuh masa kedua Barulah kita nampak pasukan kita tu panas Maksudnya apa yang aku nampak adalah pasukan Harimau Malaya ni Pada 45 minit pertama dia macam kurang uh, lambat panas tau ha, Takkanlah kita nak tunggu 45 minit yang kedua baru kita nak boleh tunjuk kita punya performance setiap game. susah lah macam tu. Ada sebabnya bola sepak ni dia ada dua half. Kita bukan kena dominasi ataupun untuk bermain dengan baik pada second half saja. First half dan second half tu kita kena gunakan lah masa yang, di yang diberikan iaitu sebanyak 90 minit tu kan. Okey, jadi poin yang keempat yang aku nak bincangkan sedikit adalah berkenaan dengan pemain pemain bintang dan juga impact yang diorang tinggalkan lah. Macam kita tengok, Uh, yang paling yang aku rasa yang paling menyerlah pada tahun ini adalah uh, Mr MVP lah iaitu Arif Aiman kita nampak dia ada banyak memberikan uh, apa assist ataupun gol kepada pasukan Harimau melaya dan selepas ketiadaan pemain warisan kita nampak Faisal Halim kembali uh, dia dah apa memberikan performance yang terbaik pada 2 3 bulan sebelum ni dan dia berikan tanggungjawab untuk mengetuai barisan uh, bukan mengetuai lah untuk beraksi di bahagian kiri, sayap kiri dan memberikan uh, pulangan lah kepada Peter Kolomowski yang menjadikan gol kemenangan kan. Dan antara yang aku rasa antara positif dia yang pemain warisan ini adalah uh, masalah pemain warisan ini adalah kita dapat gandingan centre back muda yang yang pada aku mungkin masih lagi belum ada pengalaman yang luas tapi jika diberi peluang dia boleh menjadi tulang belakang kepada pasukan lah Uh, mungkin 5-6 tahun akan datang iaitu Ubaidullah dan juga Haris Saikal lah. Uh, mereka walaupun masih muda tapi tenang di bahagian pertahanan selepas kita tengok Facundo Garques dan juga Jose Razabal digantungkan Dan dibantu oleh Matthew Davis dan juga Dion Kulz lah dekat bawah tu. Dan diapit oleh Kobin Ong di sebelah kiri kan. Selain daripada pemain yang bersinar ataupun yang menyerlah yang aku cakap tadi ni. Uh, adalah sikit uh, pemain yang aku rasa macam kurang perform lah. Iaitu Romel Morales dan juga Sapawi Rashid. Uh, kita nampak lah pada perlawanan menentang Law. Uh, Romel Morales banyak mensisirkan peluang. Dan akhirnya berjaya jugalah menjadikan gol. Dan kemudiannya Sapawi Rashid pun sama juga. Aku rasa banyak juga mensisirkan peluang. Ada peluang untuk menjadikan gol tapi punya sepakan yang tidak... Tidak tepat lah melewati palang dan sebagainya. Tapi itu... Bukanlah menunjukkan aku benci kepada dia orang ni. Tapi pada pendapat aku, dia orang kena improve lah untuk mendapatkan tempat uh, di dalam uh, pasukan Peter Kolomowski di masa akan datang. Sebab pada bulan Mac nanti, aku rasa sebelum tu pun ada friendly lah kan. Uh, kita akan menentang Vietnam di away tau, di kandang lawan uh, untuk perlawanan terakhir. Dan kalau kita menang game tu, dan kalau masa tu kas masih berjalan, kita akan layak uh, ke uh, Piala Asia 2027 uh, di Arab Saudi secara otomatik lah dan um, berkenaan dengan uh, topik yang kelima aku nak sentuh sikit uh, pasal pencapaian ataupun highlight uh, dalam sepanjang tahun 2025 lah untuk pasukan Harimau Malaya antara <coughs> kemenangan yang paling menonjol adalah kemenangan besar menentang Vietnam iaitu di kelayakan Piala Asia uh, pada tahun 2025 itu yang kita menang 4-0 dan lawan Vietnam dan kemudiannya kita menang 3-0 menentang Laos di tempat lawan kan um, walaupun kita nampak first half tu agak struggle tapi kemudiannya selepas masuk ke second half kita dah mampu untuk merobek gawang uh, gol laulah. Dan ada perlawanan persahabatan yang penting juga dengan kemenangan 1-0 ke atas Palestin dan juga mampu untuk seri satu sama dengan Cape Verde walaupun Cape Verde ni dia ada apa? mempunyai populasi yang kurang tapi mempunyai ranking yang lebih baik lah daripada kita kan. Jadi kita dapat mengikat ke, uh, satu satu sama tu satu keputusan yang respectable lah bagi aku dan gol gol yang penting adalah gol kemenangan menentang Vietnam dan juga gol kemenangan menentang Laos lah sebab kita buntu kan pada first half tu. Dan apa yang boleh dibanggakan adalah kita tak kalah sepanjang tahun 2025. Ini terpahat dalam sejarah walaupun <coughs> mungkin tahun ini adalah Uh, tahun yang tidak baik uh, daripada segi administration iaitu FAM tapi skuad harimau Melaya di atas padang menunjukkan prestasi yang sangat mengagumkan lah. Kita sekarang ni mendahului kumpulan F uh, untuk pusingan kelayakan Piala Asia 2027 dengan rekod kemenangan 100 mempunyai 15 mata, menjaringkan 15 gol dan hanya bolos satu gol saja. Dan kita juga berjaya memperbaiki kita punya ranking di dunia, ranking FIFA kita daripada tangga 131 ke tangga 116 dunia. Itu itu adalah um, pencapaian ataupun highlight sepanjang tahun 2025 lah. Jadi sampai ke topik yang terakhir yang aku nak sentuh adalah overall grade ataupun markah personal aku lah. So expect dia um, prestasi keseluruhan pada pendapat aku A eh lah sebab kita menang kan. hanya seri satu game je. Tactical dan strategi aku bagi B plus sebab macam yang aku cakap tadi first half nampak macam slow dan bila masuk second half tu baru kita nampak uh, kita mampu untuk menjaringkan gol. Uh, jadi aku rasa itu kena improve lah. Jadi sebab itu aku bagi B+. Uh, pemain dan impact mungkin aku boleh bagi B sebab um, pemain kita pun yang macam aku cakap lah. Isu pemain warisan, pemalsuan dokumen ni dia memberikan impact yang besar lah kepada, kepada skuad Arima Melayu. Dan pemain-pemain yang dipanggil untuk Menggantikan tempat tujuh orang ni bagi aku tidaklah uh, mempunyai kualiti yang sama. Jadi pemain aku rasa aku nak bagi B lah. B grade. Uh, moral dan semangat pasukan. Okay, aku masih uh, kagum lah dengan moral dan semangat mereka walaupun mereka kehilangan, pemain-pemain uh, kita ni walaupun mereka kehilangan tujuh rakan yang pernah juga menyarung jersi kebangsaan. Tapi mereka masih maintain diorang orang punya moral dan juga semangat sepasukan itu. Jadi aku bagi A lah. Haa. Uh, dan kemudiannya, konsistensi untuk jangka masa panjang mungkin aku akan, kita akan nampak lah, kita nampak perlawanan yang terakhir kita menentang Nepal tu, kita sangat struggle juga untuk menjaringkan gol sebenarnya. Dan untuk konsistensi untuk jangka masa panjang ni, mungkin kita agak kurang. Dan kita boleh perbaiki lagi daripada beberapa aspek lah. Mungkin juga daripada penguasaan bola, ataupun daripada finishing lah, iaitu apabila kita dah mencipta peluang tu, finishing move tu sangat penting sebenarnya. Jadi bagi aku aku nak bagi B saja rank. Jadi kesimpulan dia dekat sini, um tahun permulaan ataupun tahun pertama Peter Klomowski bagi aku uh, sangat berjaya. Um Harimau Melayuan Unbeaten, uh, ranking berjaya dibaiki daripada ranking ke 131 hingga ke 116 uh, dunia. Pemain muda kita nampak macam aku cakap tadi center back uh, hasil daripada pergantungan pemain seperti Pak Kuno Garkes dan juga Jose Razabal sudah mampu untuk memanggil Ubaidillah dan juga Haris Haikal dan kemudiannya adalah beberapa taktikal isu taktikal kecil dan juga dokumen ataupun administration daripada FIFA daripada FAM yang perlu kita baiki lagi lah untuk masa tahun 2026 ni jadi uh, pada tahun 2026 nanti kita expect kita akan dapat keputusan daripada KAS adakah kita akan digantung oleh FIFA ataupun kita akan dilepaskan ataupun kita akan dikekalkan apa hukuman tersebut ini bergantunglah kepada keputusan di KAS nanti apa-apa pun kita sebagai rakyat Malaysia sudah pasti ingin um, situasi yang baiklah untuk pasukan Harimau Malaya um, sebab uh, jika ada uh, dapat dapatan baru ataupun evidence baru di nanti kita nak kita ada potensi untuk digantung sebenarnya negara kita ada potensi untuk digantung daripada beraksi dalam mana-mana perlawanan yang FIFA sanction maksudnya macam yang timoleste kena kan. Ha itu pada pendapat aku. Jadi sama-samalah kita berdoa agar situasi itu tidak terkena terkenalah dengan negara kita. Dan itu sajalah daripada aku Zonan untuk episod kali ini. Aku nak ucapkan terima kasih kepada korang yang dah subscribe channel aku dan juga kepada korang yang masih lagi belum subscribe. Walaupun dah datang banyak kali, subscribe lah ke channel aku ni sebab aku ada banyak bercerita mengenai tentang pasukan Chelsea, pasukan Harimau Malaya dan adalah sikit-sikit berkenaan dengan UFC. Dan jangan lupa Uh, untuk tekan button subscribe dan juga Button notification yang ada di dalam Youtube korang tu kan Jadi itu sajalah daripada aku uh, Zonan Aku nak ucapkan um, Selamat Apa? Bukanlah Aku nak ucapkan uh, Semoga korang berada dalam keadaan yang selamat Sebab ada situasi banjir Terutamanya di negara jiran Di Aceh ke Dan di negara Malaysia sendirilah Di pantai timur kan Ataupun ah uh, pada timur lah aku nampak ada kat Kelantan, ada Terengganu, ada sikit. Ha, jadi sekarang ni situasi dah semakin baik dan cuaca kat Negeri Sembilan pun 2 hari 3 hari kebelakangan ni walaupun ada hujan tapi ada nampaklah matahari. Masih lagi ada masih lagi ada apa situasi uh, panas dan terik cahaya matahari itu. Itu sajalah daripada aku. Aku zonan aku nak ucapkan uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di episod yang akan datang. Wassalamualaikum.